Selamat sejahtera hadirin sekalian. Terima kasih kerana meluangkan masa bersama kami pada petang ini. Semoga anda semua berada dalam sihat sejahtera. Paling lagi kita pada minggu ini dengan sebuah lagi episod di Strata Talk Show. Untuk anda yang baru mengikuti program di Strata Talk Show ini, program ini dibawakan khas oleh The Excel Academy of Real Estate setiap hari Kamis melalui laman rasmi Facebook kami. Dalam program ini kami akan membincangkan isu dan kes berkaitan pengurusan pembangunan pesatrak bersama para jemputan khas yang terdiri daripada profesional industri di Malaysia. Bersama kami pada hari ini ialah Surveyor Muhammad Ros Iza Abdul Rahim, pengarah di Jabatan Persuruhan Jaya Bangunan COB, Majlis Pembenaran Ampang Jaya. Dan beliau akan membincangkan topik bertajuk Adakah hartanah serta anda diuruskan oleh GMBMC yang bertanggungjawab. Jika anda mempunyai sebarang pertanyaan yang ingin diajukan oleh surveyor Muhammad Rosiza, sila tinggalkan soalan anda di bahagian komen Facebook di bawah dan surveyor Muhammad Rosiza akan menjawab segala pertanyaan di hujung siaran program ini. Tanpa melengahkan melengahkan masa lagi, saya menjemput surveyor Muhammad Rosiza untuk memulakan sesi perkongsian petang ini selesa. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Terima kasih uh, kepada Saudara Nafal dan juga terima kasih juga kepada Excel Academy kerana a uh, menjemput saya bagi uh, topik uh, bagi Destrata Talk Show by the petang ini uh, yang mana uh, tajuk topik yang telah di seperti mana disampaikan oleh uh, Saudara Nafal tadi. Okey, baiklah. Jika kita bercakap mengenai uh, pengurusan yang berkualiti ya, uh, iaitu uh, pengurusan yang berkualiti dan juga penyelenggaraan bangunan serata terletak di tangan mereka yang dipilih untuk mewakili pemilik rumah serata. Okey. Um, seperti mana yang kita tahu uh, sebagai pemilik serata sama ada anda memiliki uh, sebahagian daripada harta itu sama ada ianya merupakan unit kondominium uh, atau rumah bertanah uh, di komuniti berpagar dan uh, berpengawal atau lebih, kenali, lebih kita kenali sebagai gated and guarded lah ya. Okey uh, oleh itu um, anda mempunyai hak untuk bersuara dalam perkara yang berkaitan dengan peta anda atau unit anda. Okey. Yang mana pemilik serata digalakkan uh, untuk menghadiri uh, AGM, EGM uh, atau apa jua uh, sesi yang dianjurkan oleh uh, ahli jawatankuasa JMB ataupun MC yang mana dan memainkan peranan aktif dalam melantik ahli lembaga dan wakil pemilik. Okey. Ianya dalam konsep Uh, pengurusan di peringkat JMB dan juga MC ianya sama juga seperti pengurusan sebuah syarikat yang mana kejayaan uh, sebuah yang mana kejayaan uh, hartanah serata adalah bergantung kepada kecekapan dan tanggungjawab ahli-ahli lembaga pengarah yang mana ahli lembaga pengarah tadi adalah mereka yang terlantik uh, menjadi uh, ahli kuasa JMB MC JMB ataupun MC melalui AGM atau EGM tadilah ya eh? Jadi um jika harta anda adalah masih baru atau belum mendapat hakmilik strata jadi uh, badan pengurusan bersama JMB akan ditubuhkan bermula dari serahan milikan kosong okey sekiranya telah uh, harta tanah uh, strata anda telah memiliki uh, um apa uh, uh, hakmilik strata jadi uh, JMB interim akan digantikan tadi kalau tadi JMB bersama dengan uh, pemaju ia akan digantikan dengan jawata, jawatan kuasa pengurusan atau lebih kita kena, kita kenali sebagai management corporation. Okey, kalau kita bercakap mengenai um, bangunan serata, okey isu yang lazim adalah uh, yang yang lebih lebih common atau lebih lebih biasa yang kita kita uh, hadapi di peringkat uh, perumahan pengurusan perumahan berserata ini, kita akan tengok uh, isu utama adalah penyalahgunaan kuasa yang mana mengakibatkan apabila apabila berlakunya penyalahgunaan kuasa ia akan menyebabkan kemerosotan bangunan dan perkhidmatan tanah yang tidak memuaskan apabila berlaku keadaan seperti ini uh, maka pengurusan uh, uh, sesebuah uh, skim pemajuan berkenaan atau hartanah berserata akan menghadapi isu atau menghadapi masalah disebabkan isu-isu uh, utama ini penyalahgunaan kuasa ini okey pemilik hartanah perlu ingat ya yang mana um, bukan semua pengurusan yang dilantik benar-benar berhimat demi kesejahteraan masyarakat. Eh? Mungkin di kalangan mereka ini mempunyai agenda pribadi tersendiri dan mengambil kesempatan daripada kedudukannya. Dari segi mungkin dari segi pekerjaan, status, maklumat aa, dan keuntungan untuk memperkayakan dirinya sendiri. Kita tak tahu. Mungkin aa, mereka masuk sebagai ahli jawatankuasa itu ada mempunyai Uh, agenda tersendiri. Mungkin juga tapi saya tidak menyatakan semua. Mungkin ada yang betul-betul um, suka rela uh, untuk masuk menjadi ahli jawatan kuasa. Dia ingin melihat bahawa kawasan tempat tinggal dia itu diuruskan dengan cara yang lebih baik. Okey. Okey um, apa apa yang saya boleh uh, kongsikan ya. Eh? Uh, Uh, bagi bagi menjamin uh, sama ada hartanah serata tuan-tuan dan puan-puan itu ditakbir, ditakbir urus dengan cara yang baik atau tidak. Okey, um, antara isu-isu yang boleh saya saya nyatakan di sini ya sepanjang saya berkhidmat di uh, COB uh, di Majlis Perbandaran Panjaya ini isu yang lazim ya, yang paling utama tadi seperti mana yang saya cakap tadi ialah uh, penyalahgunaan kuasa di kalangan ahli JMB dan juga MC. Okey, uh, antara contoh ya penyalahgunaan kuasa itu. Okey, kita boleh tengok uh, antaranya menyalahgunakan maklumat peribadi pemilik serata. Okey. Saya bagi contoh ya. Uh, seorang uh, seorang ejen hartanah yang juga menjadi uh, ahli uh, JMC mempunyai, maklum uh, mempunyai uh, maklumat mempunyai maklumat pemilik-pemilik uh, serata tu. Jadi dia uh, menggunakan data-data berkenaan untuk menghubungi pemilik-pemilik uh, petak dan uh, jiran ejen untuk bertanya sama ada Uh, mem, mereka mempunyai niat untuk menjual atau menyewakan uh, unit uh, yang yang dipunyai oleh mereka itu. Jadi kalau kalau perkara ini berlaku, of course ya, yeah, ini adalah salah satu daripada uh, kita katakan breach of condition lah. Maksudnya dia dah menyalahgunakan kuasa dia. Jadi dia masuk ke dalam JMC dia ada satu uh, niat yang yang uh, untuk kepentingan uh, sendiri atau kepentingan peribadi dia sendirilah. Jadi uh, dia juga mungkin juga boleh menggunakan maklumat tadi untuk meraih keuntungan ya dalam uh, penjualan maklumat peribadi. Jadi perkara-perkara um, ini um, mungkin akan menjadi kepada um, penyumbang ya kepada uh, niat dia uh, masuk kepada sebagai ahli jawatan kuasa adalah bukan untuk bersama-sama membangunkan atau memajukan atau melihat kawasan pemajuan uh, yang tempat tinggal uh, dia menjadi satu tempat tinggal yang menarik atau tempa, uh, untuk uh, men, me, menghidupkan suasana kawasan berkenaan atau mempertahankan nilai uh, hartanah yang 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 ada itulah sebab bila kita bercakap dengan tanggungjawab JMB uh, ni ya kalau kita lihat di bawah Atas Pengurusan Serata 2013 kalau tanggungjawab tu dengan jelas ya telah dinyatakan Uh, di bawah section 21 bagi um, uh, JMB ya eh, yang yang mana setiap satu tugas dan tanggungjawab itu telah telah diperincikan telah di telah disenaraikan dengan jelas ya eh, apa yang perlu dilakukan oleh JMB. Bagi MC pula ianya disenaraikan dengan lengkap lebih kurang eh, tidak jauh beza dengan JMB tadi cuma ianya uh, mungkin sedikit berbeza yang mana disenaraikan dengan jelas di bawah section 59 itu sendiri. Jadi kalau nak dikatakan um, JMB MC tidak mahir, tidak tahu apa tugas mereka. Mereka boleh, uh, perkara berkenaan telah dengan jelas ya, seperti mana yang saya nyatakan tadi di bawah section-section yang berkenaan. Jadi bukan saja kewajipan JMB MC, tapi kewajipan uh, pemilik petak juga dinyatakan dengan jelas di bawah section 52 apa yang mereka perlu uh, lakukan ya. Jadi <coughs> uh, bila kita bercakap berkenaan um, kawasan atau bangunan tuan-tuan dan puan-puan hadirin tuan-tuan dan puan-puan diselenggara dengan baik. Memang kita memang saya akui ya, di Malaysia ini kita tidak ada satu um, uh, saya tidak boleh nyatakan bahawa kawasan yang yang betul-betul uh, mempunyai uh, pengurusan yang terbaik eh sepanjang saya berkhidmat di COB Majlis Perbandaran Panjai ini saya melihat kawasan-kawasan eh, um, yang Um, mungkin kawasan-kawasan yang telah kawasan-kawasan uh, high end, kawasan-kawasan yang berdensiti tinggi masalah dia mungkin adalah masalah lain berbeza dengan masalah yang dihadapi dengan kawasan-kawasan yang kawasan-kawasan um, uh, kos rendah. Ya yeah. selalunya, okay, kawasan-kawasan yang uh, kos tinggi ini mereka telah mempunyai kadar kemampuan keuangan yang yang tinggi mereka mampu untuk melantik pihak ketiga iaitu ejen pengurusan bagi menjalankan pengurusan Bangunan atau penyelenggaraan bangunan mereka, tetapi bagaimana bagi mereka-mereka yang yang berada di uh, di skim pemajuan kos rendah, Okey mereka uh, mereka ini uh, dengan kadar yuran penyelenggaraan yang yang rendah, mereka ini tidak mampu untuk melantik pihak ketiga bagi menjalankan pengurusan atau penyelenggaraan bangunan mereka. Jadi apabila mereka ini um, uh, apabila JMBMC ini terlantik sewaktu AGM of course mereka tidak akan mampu untuk uh, saya ber, saya bercakap berkenaan dengan rumah kos rendah ya. Mereka tidak mampu untuk melantik pihak ketiga menjadi ejen pengurusan. Jadi apa jadi apabila mereka uh, dengan suci hati dengan suka rela menjalankan uh, tanggungjawab itu sebagai pengurus bangunan ya. Da, tetapi mungkin ada sesetengah pihak ya mereka merasakan um, uh, uh, tanggungjawab atau tugas yang diberikan itu tidak da, tidak memuaskan hati. Jadi Tuan-tuan dan puan-puan selaku pemilik petak yang kena pastikan sendiri bahawa tanggungjawab seperti mana yang saya nyatakan di bawah section 52 itu menjelaskan yuran penyelenggaraan seperti mana ditetapkan ya. Jadi kalau kalau tuan-tuan dan puan-puan sendiri tidak mahu terlibat secara aktif menjadi uh, kuasa. tapi tuan-tuan dan puan-puan boleh menjalankan tanggungjawab untuk menyelesaikan ya uh, yuran penyelenggaraan dan juga sinking fund uh, bagi menjamin peng penyelenggaraan atau pengurusan bangunan itu sentiasa berjalan dengan baik dan lancar. Sebab apabila kita bercakap berkenaan dengan penyelenggaraan yang baik of course kita perlukan uh, perkara pertama yang kita perlukan adalah uh, duit atau wang. Sebab ianya adalah bagi menampung kos-kos yang diperlukan bagi menjalankan sesuatu penyelenggaraan bangunan yang bagi memastikan bahawa ianya berada dalam keadaan baik. Ya nak bayar kos uh, nak bayar kos uh, apa bayar kos uh, pembersihan nak bayar kos landscaping ya nak bayar mungkin ada kos-kos pembaikan bangunan yang diperlukan ya sebab bangunan mungkin bangunan-bangunan lama yang yang telah sampai satu tahap yang yang memerlukan pembaikan yang uh, yang besar. Ya, jadi bila melibatkan kos yang besar dengan kadar yuran penyelenggaraan yang rendah ianya dilihat tidak mampu lah untuk untuk meletakkan harta tanah uh, tuan-tuan dan puan-puan dalam keadaan yang baik. Okey, saya bercakap bagi perspektif uh, uh, dalam profession yang sama tetapi perspektif sebagai seorang penilai. Okey, sekiranya uh, sesuatu uh, bangunan ataupun um, skim uh, bangunan serata tuan-tuan dan puan-puan yang yang tuan-tuan puan-puan beli itu mungkin pada waktu tuan-tuan beli itu pada harga empat puluh ribu atau lima puluh ribu. Okey. Tapi kalau keadaan keadaan bangunan tidak diselenggara dengan baik jika pada mata kasar orang akan orang akan lihat ya. Um, tidak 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 apa keadaan fizikal bangunan tidak menarik. Adakah uh, ianya mencerminkan nilai um, nilai yang baik bagi petak ataupun unit Tuan-tuan dan puan-puan apabila tuan-tuan dan puan-puan mempunyai uh, niat untuk menjual mungkin saya boleh cakap uh, kalau berada di dalam lokasi yang sangat baik ianya sebesar sedikit menyumbang kepada uh, kebaikan untuk mendapatkan nilai yang tinggi tetapi sekiranya ianya tidak cukup ya ianya tidak cukup setakat lokasi tetapi sekiranya keadaan fizikal bangunan tuan-tuan dan puan-puan tidak menarik tidak dapat dilihat sebagai satu keadaan tempat tinggal yang yang selesa atau tempat tinggal yang uh, sesuai untuk didiami. Adakah uh, penjual akan berminat untuk membeli? Semata-mata, ianya di, uh, uh, semata-mata disebabkan lokasi sahaja Pada saya, uh, ianya tidak cukup. Ya. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan uh, ingin menaikkan nilai uh, hartanah tuan-tuan dan puan-puan, kena bersama-sama dengan JMBMC untuk sama-sama menjaga atau menyelenggara bangunan berkenaan kalau tanggungjawab JMBMC itu jelas adalah menguruskan dan menyelenggara bangunan dan tanggungjawab tuan-tuan dan puan-puan selaku pemilik petak pula adalah membuat atau menjelaskan wang penyelenggaraan yang telah ditetapkan. Kalau sebab kalau kita nak jamin kepada pembayaran um, seratus uh, pembayaran 100% mungkin tidak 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 akan tercapai ya. Walaupun dengan kadar wang penyelenggaraan hanyalah RM10 atau RM20 even yang RM10 RM20 ini pun tidak dapat dikutip dengan kadar 80% hingga 90% ya. Saya bila-bila uh, kita bercakap dengan uh, yuran penyelenggaraan yang tidak pernah dipinda. Kadar ini mungkin 10 ke 15 tahun yang dulu. Bila kadar ini mungkin pada 10 dan 15 tahun yang dulu kadar ini mampu untuk menanggung kos-kos yang terlibat. Tapi bila kita bercakap dalam keadaan semasa sekarang, ianya tidak mencukupi ya di mana kita lihat uh, nilai kos nilai kos hidup sehari hidup kita telah meningkat jadi perkara-perkara um, berkenaan dengan kos-kos lain juga tentu meningkat dengan kadar kadar yuran penyelenggaraan yang yang ditetapkan pada 10 ke 15 tahun dulu ini tidak sama ya mungkin um, kadar itu perlu dipindah perlu ada sedikit peningkatan untuk menampung kos-kos bagi memastikan ya keadaan atau um, bangunan hartanah strata tuan-tuan berada dalam keadaan yang baik. Okey, um, saya juga ingin erm um, uh, selain daripada perkara berkenaan, saya juga ingin a uh, berkongsi okey bagaimana untuk kita mengenal pasti calon JMB atau MC yang mementingkan diri sendiri ni eh. Okey, uh, pendatang baru uh, kerap menjadi sukarelawan yang baik tetapi kadang-kadang hanya tertumpu kepada topik yang lapuk. Eh? Adakah calon menunjukkan uh, minat mendalam untuk komuniti uh, semasa pilihan raya AGM? Ya. Eh? Adakah minatnya muncul secara tiba-tiba? Adakah dia mengadakan pertemuan berkala dan aktif dalam pelbagai aktiviti? Jika tidak, buatlah siasatan. Jadi dalam perkara ni, uh, kita kena kita kena tengok balik calon sukarelawan itu. Adakah ianya merupakan satu isu kerana mereka mungkin, ya, ianya mungkin menjadi isu kerana mereka ini mungkin uh, mahu mengambil alih pengurusan hartanah. Ya. Terutamanya kita bila kita lihat um, uh, dalam uh, syarikat hartanah atau pengurus hartanah yang tidak berlising yang berjaya menyusup masuk ya menjadi ahli jawatankuasa JNB atau MC. Okey mereka boleh memberi gambaran hebat ya mengenai pengalaman mereka dalam harta pengurusan serata. Tetapi adakah mereka ini betul-betul mempunyai kelayakan profesional, pengurusan dan pengalaman teknikal dan uh, serta lulus dalam ujian kompetensi profesional. Okey sebab mereka yang berdaftar ini uh, perlulah mendapat satu pengiktirafan atau sijil berdaftar dengan lembaga penilai pentaksir ejen hartanah dan pengurus harta atau lebih kenali, dikenali sebagai LPPEH atau Bovia ya. Eh. Okey. Ianya uh, adalah lembaga yang mengawal selia ber, uh, berkanun uh, berkan keuntungan eh, yang memantau pengurus hartanah yang mengeluarkan lesen kepada pengurus uh, berdaftar. Uh, di bawah Akta 242 ya jadi um, bukanlah kata uh, apa pengurus tanah tidak berdaftar itu tidak boleh uh, menjalankan amalan mereka tetapi um, perlu kita lihat mu, tidak tidak semua pengurus berdaftar itu mempunyai pengalaman yang bagus ya dalam menguruskan sesuatu kawasan berkenaan jadi uh, dalam perkara berkenaan tadi okey sebagai contoh ya sebagai contoh saya boleh cakap ejen hartanah yang tidak beretika dan perancang kewangan yang terlalu gairah ya. Mereka mungkin mempunyai niat uh, untuk berkhidmat dalam JMBMC lah seperti mana yang saya dah uh, cak, uh, uh, apa saya saya nyatakan yang pertama tadi yang mana penyalahgunaan kuasa apa bila mereka menggunakan data peribadi pemilik petak berkenaan ya uh, and then um, mungkin mereka boleh uh, yang yang mana bila penyalahgunaan kuasa tadi yang bila saya bercakap dengan dengan penyalahgunaan data peribadi pemilik petak ianya jelas ya melanggar undang-undang uh, di bawah PDPA lah ya okey um, mungkin juga yang kita lihat kepada um, apa mereka yang mempunyai kepentingan keuangan. Apa apabila uh, saya bercakap mengenai dengan kepentingan keuangan ini adalah ianya merujuk kepada minat seseorang dalam sesuatu perkara atas uh, jangkaan keuntungan keuangan yang dipenuhi melalui orang lain yang berkaitan lah ya. Jadi um, pemilik serata yang mempunyai kepentingan keuangan atau uh, lain-lain kepentingan peribadi dalam pengurusan dan penyelenggaraan bangunan harus menarik diri daripada JNB dan MC. Jadi bila kita bercakap dengan perkara ni agak agak sukar ya agak sukar kita nak kena pasti betul atau tidak dia mempunyai kepentingan keuangan. Setiap uh, setiap daripada ma manusia ni berbeza. Ha bab kata pepatah uh, rambut sama hitam hati tu lain lain. Jadi um, dalam uh, membuat sesuatu uh, proses keputusan uh, yang yang antara jatuhan kuasa, seseorang yang jatuhan kuasa mempunyai kepentingan keuangan secara langsung atau tidak langsung atau berkepentingan peribadi dalam perkara itu hendaklah mengisytiharkan ya kepentingannya dan segera menarik diri daripada proses jawatan kuasa tersebut. Tapi pada pandangan saya lah ya, pada pandangan saya, saya melihat kepada um, kepentingan peribadi bila kita bercakap kepada kepentingan peribadi uh, mungkin ya, mungkin um, mereka, uh, ahli jatuh kuasa yang yang hebat yang bagus mereka adalah di kalangan yang mereka uh, di mereka ini haruslah bekerjasama di antara satu sama lain sekiranya satu pihak saja yang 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 menjalankan tugas dengan telus tetapi yang lain tidak membantu uh, ini akan menyukarkan pengurusan apabila menyukarkan pengurusan ianya akan menyumbang kepada uh, uh, kepada pengurusan yang tidak baik kepada skim pemajuan. siapa yang susah Ya, pihak yang akan susah uh, di kemudian hari adalah Of course lah, pertama is pemilik petak Yang kedua, ianya akan datang kepada COB ya. uh, COB diminta untuk menyelesaikan uh, masalah pertikaian di antara ahli jawatankuasa ya, dis, Sedangkan mereka ini adalah jiran ya. Mereka ini berada di dalam kawasan kawasan uh, skim pemajuan yang sama. Jadi bila mereka berada di dalam skim pemajuan yang sama, mereka ini berjumpa hari-hari, sepatutnya mereka boleh duduk berbincang. Tetapi bila tidak ada satu cara penyelesaian untuk perbincangan itu dilakukan, mereka akan datang kepada COB untuk menyelesaikan, yeah. That that's why uh, uh, apabila bercakap dengan berkenaan ini, uh, pihak uh, PBT iaitu melalui COB, COB akan menjadi mediasi lah, mediator. Mediator kepada pertikaian ini ya. Jadi pada saya ahli jabatan kuasa itu perlu duduk semeja, berbincang bersama-sama bagi saya rasa tolak tolak ke tepi isu-isu uh, yang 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 remeh-temeh. isu-isu ya, yang yang tidak memberi kebaikan kepada penduduk uh, kepada skim pemajuan tetapi sekiranya ada pertikaian itu perlu difikirkan, di perlu dibincang bersama-sama sewaktu mesyuarat ya keputusan bukan hanya keputusan uh, keputusan uh, uh, keputusan seorang tapi ianya perlu buat, dibuat secara majoriti ya. dalam ahli jawatan kuasa tidak ada sesiapa pun mempunyai kuasa mutlak kecuali ya kecuali keputusan yang dibuat itu adalah keputusan sama rata maksudnya uh, dua dan dua so pemutus seri untuk keputusan itu adalah pengurusi seperti mana yang telah digariskan dalam erm um, cadangan kedua atau fungsi serata eh ya. okey um, sekiranya saya bercakap eh ya, um, apa yang perlu dilakukan ya jika ahli JMB atau MC yang dipilih gagal melaksanakan tugasnya okey okey um, jika keadaan ini berlaku um, jika pemilik petak gagal mematuhi syarat-syarat uh, yang ditetapkan ya, dalam uh, seperti mana digariskan dalam pembentukan jawatankuasa di bawah uh, pakturan dua uh, jadual kedua yang mana beliau dianggap telah melepaskan tugas sebagai ahli jawatankuasa. Okey. Seseorang ahli jawatankuasa boleh meletak jawatan pada bila-bila masa dengan memberi notis bertulis kepada uh, jawatankuasa lah. Okey um, sekiranya quorum quorum daripada ahli jawatan kuasa tadi tidak cukup ya uh, tidak mencapai uh, korum quorum yang ditetapkan jadi satu uh, mesyuarat uh, agung luar biasa perlu diadakan bagi menambah ahli jawatan kuasa uh, yang yang uh, bagi melengkapkan quorum berkenaan jadi saya rasa um, uh, perkara ini ya yeah, di, di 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 samping aspek pengurusan secara fizikal itu sendiri aspek pengurusan dari segi um, penyatuan ahli jantung kuasa itu memainkan peranan yang penting bagi memastikan sesuatu uh, pengurusan hartanah itu uh, berjalan dengan lancar ianya bukan semata-mata terletak di bahu uh, AJK ya yeah, ianya juga perlu bersama dengan pemilik petak dan sekiranya uh, jantung kuasa itu telah melantik pihak ketiga iaitu syarikat ejen pengurusan untuk membantu mereka untuk menguruskan kawasan hartanah tuan-tuan uh, dan puan-puan mestilah tuan-tuan dan puan-puan selaku ahli jawatan kuasa perlu memastikan ya syarikat ejen hartanah berkenaan adalah syarikat yang berdaftar dengan um, lembaga uh, penilai pentaksir ejen hartanah dan pengurusan harta berkenaan lah bagi memastikan bahawa mereka ini cukup kompeten dalam memberi nasihat kepada tuan-tuan uh, dan puan-puan selaku jawatan kuasa Uh, bagi memastikan pengurusan itu berjalan dengan lancar dan uh, secara tidak langsung uh, secara langsung uh, uh, hartanah tuan-tuan uh, dan puan-puan berada dalam keadaan baik dan sentiasa terurus dengan lancar. Jadi um, uh, ianya bila-bila bila kita bercakap berkenaan dengan ejen pengurusan eh, ejen pengurusan ini um, seharusnya bertindak sebagai mereka yang telah mempunyai pengalaman ataupun mempunyai pengetahuan yang yang jelas berkenaan dengan akta eh jadi bukan maksudnya perkara-perkara kecil juga perlu uh, yang yang mana dah jelas ya dalam akta tu dengan uh, berkenaan dengan pengurusan uh, pengurusan hartanah serata ini tak perlu lagilah benda-benda uh, yang kecil pun tak perlu sampai uh, rujuk mungkin boleh dapatkan nasihat daripada COB tetapi kalau perkara itu yang betul-betul sukar untuk diputuskan oleh pihak uh, JMBMC dan pihak ejen sendiri tidak tahu apa uh, nasihat yang perlu disampaikan kepada JMBMC, mungkin boleh dapatkan nasihat daripada COB tetapi sekiranya benda itu atau perkara itu telah jelas ya diputuskan atau disenaraikan dalam uh, akta pengurusan serata dalam peraturan-peraturan uh, pengurusan serata saya rasa uh, selaku pengurus uh, harta berdaftar tuan-tuan dan puan-puan seharusnya lebih pakar, lebih uh, lebih arif ya sebab tuan-tuan uh, dan puan-puan diberi tanggungjawab, uh, diberi lesen untuk menjalankan amalan uh, uh, sebagai seorang ejen berdaftar berkenaan lah. Okay. Okay. Um, jadi kalau kalau saya nak bercakap dengan um, Uh, penalti bagi salah guna kuasa eh sebab kita sebab sebab kom uh, masalah utama di di hartanah Nasrata ni bila kita bercakap berkenaan dengan uh, ajk jmbmc perkara pertama yang akan datang bila saya akan bila saya tengoklah aduan-aduan yang diterima di peringkat uh, di peringkat hmm. saya sendiri um, di peringkat saya sendiri saya lihat bahawa eh um, uh, semuanya adalah melibatkan kepada penyalahgunaan kuasa. Bila melibatkan penyalahgunaan kuasa, ianya akan membawa kepada penyalahgunaan uh, wang. Ya. Yeah. Jadi bila bila semua ini berlaku, uh, ianya akan meletakkan um, pengurusan sesuatu harta nasrata itu di belakang. Ya, yeah, apabila tidak tidak ada cukup dana untuk menguruskan uh, bangunan tuan-tuan dan puan-puan, maka perkara yang akan dilihat di situ adalah um, akan akan jadi akan jadi apa akan jadi um, bangunan akan jadi kualiti uh, bangunan itu akan dilihat sebagai tidak tidak terurus dengan baik. Jadi saya melihat kepada perkara ini um, peringkat pertama yang harus memainkan peranan itu adalah ahli jawatankuasa tadi tuan-tuan ya, dan puan-puan selaku pemilik petak harus uh, aktif ya harus uh, at, uh, harus bersama-sama ya setiap kali uh, mesyuarat agung tahunan ni ya. mesyuarat agung dua biasa sama-sama mengambil uh, mengambil pendekatan untuk aktif dalam mesyuarat menyuarakan apakah perkara-perkara yang perlu ditambah baik Uh, oleh uh, ahli jawatankuasa kuasa MC pada masa hadapan bagi memastikan pengurusan uh, bangunan tuan-tuan uh, dan puan-puan dapat diselenggara dengan baik bagi me at least ya yeah, uh, paling kurang pun me uh, orang cakap me apa merata? berada ya yeah, nilai hartanah tuan-tuan berada pada paras yang, yang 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 setara dengan nilai pasaran semasa. Jadi uh, uh, Maksud saya tu dalam erti kata lain uh, tidak semestinya tuan-tuan dan puan-puan perlu melantik pihak ketiga ejen pengurusan untuk menjalankan uh, pengurusan di di kawasan tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh melantik uh, mereka yang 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 mempunyai kepakaran mempunyai pengalaman dalam menguruskan harta sebagai uh, sebagai seorang uh, pengurus bangunan ya. Yeah. Mungkin dia pengurus bangunan ini cukup sekadar mempunyai pengurus bangunan Kerani uh, Kerani account untuk bersama-sama bagi menguruskan uh, skim pemajuan tuan-tuan dan puan-puan ya. Kalau kata sebab kalau nak lantik syarikat ketiga mungkin ianya akan melibatkan kos yang tinggi. Kalau melantik setakat pengurus bangunan dan juga kerani mungkin ianya kosnya uh, akan lebih kurang. Jadi mereka ini akan bertindak untuk uh, membantu ahli jawatankuasa untuk memastikan kawasan uh, skim pemajuan tuan-tuan dan perempuan berada dalam keadaan yang baik dan uh, diuruskan oleh uh, dan diuruskan oleh uh, satu pasukan yang yang berkualiti ya, apabila ianya uh, telah nampak cantik, telah nampak uh, sistematik. Jadi um, Kada aduan itu dapat di dapat dikurangkan dan dapat uh, diatasi secara bersama. Jadi uh, bila bila saya bila saya nak bercakap berkenaan dengan perkara-perkara um, uh, yang berkaitan dengan charge penyelenggaraan. Okey, uh, kewajipan pemilik petak ni sebab tadi kita tak boleh nak letak sepenuhnya uh, sepenuhnya tanggungjawab kepada JMBMC ya kita kena uh, sebahagian daripada tanggungjawab tu kita kena letak juga kepada uh, pemilik petak ya. Eh. mana yang digariskan dalam seksyen lima puluh dua ya atas pengurusan serata itu sendiri. Yang mana kewajipan pemilik petak adalah menyelesaikan um, uh, menyelesaikan uh, uh, menyelesaikan yuran uh, uh, charge penyelenggaraan dan lain-lain yang, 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 yang berkaitan lah. Jadi kalau Uh, saya rasa saya dah, dah berulang kali uh, menyatakan perkara yang uh, perkara yang perkara yang samalah. Sebabnya kalau tak ada dana yang mencukupi bagaimana uh, pihak pengurusan nak lantik ataupun nak teruskan pembayaran kepada kontraktor-kontraktor uh, yang yang kontraktor-kontraktor uh, yang sedia ada eh ya, uh, seperti kontraktor pembersihan, kontraktor landscape yang mungkin sekiranya tuan-tuan dan perempuan bangunan tuan-tuan perempuan nak ada lift uh, nak menyelenggara lift ya uh, dan mungkin nak menyelenggara fire alarm sistem. Jadi kalau dana itu sendiri tidak mencapai satu tahap yang memuaskan jadi bagaimana pihak pengurusan nak mengekalkan uh, servis uh, perkhidmatan perkhidmatan yang telah yang telah disediakan sebelum ini. Jadi mungkin pendekatan yang yang diambil oleh pengurusan untuk uh, meng, me, apa, memberhentikan me, sesetengah perkhidmatan itu bertetapan dengan kadar kutipan yang tidak memuaskan ya. Uh, mungkin juga pihak pengurusan telah mengusulkan untuk menaikkan kadar yuran caj penyelenggaraan, penyelenggaraan tetapi uh, ianya tidak mendapat uh, undian yang majoriti semasa AGM. Jadi apabila i, perkara ini berlaku, jadi uh, ianya akan me memberi impak kepada pengurusan yang akan datang. Jadi sekiranya sebahagian eh uh, itu ditamatkan jadi tuan-tuan dan puan-puan tak boleh salahkan kepada JMBMC ya sebab mereka cuma menjalankan tanggungjawab tetapi sekiranya uh, kadar uh, uh, jumlah wang yang ada di dalam akaun itu tidak mencukupi untuk menanggung kos-kos yang mungkin telah meningkat eh ya? Uh, mereka terpaksa mencari alternatif lain atau memberhentikan perkhidmatan berkenaan. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, tidak boleh meletakkan 100% kesalahan kepada JMBNC. Mereka ini, ya, yeah, uh, uh, secara sukarela untuk masuk menjadi a uh, jawatan kuasa. Saya tidak mahu bercakap berkenaan dengan uh, ada agenda tersendiri atau tidak. Itu itu kita letak uh, sebab yang itu kita tak boleh nak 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 nafikan dan kita tidak boleh uh, uh, nak kita tak boleh nak uh, menghakimi orang sebab kita tak nampak benda tu tapi mungkin dia menjadi jantan kuasa itu secara ikhlas dia nak lihat uh, ada satu pembaharuan tetapi sekiranya tidak mendapat kerjasama daripada pemilik-pemilik uh, petak jadi sukar untuk dia menyelesaikan atau uh, memberi tambah baik kepada hati uh, tanah tuan-tuan dan puan-puan jadi um, bila kita ber bercakap ya berkenaan dengan uh, perkara ini JMBMC ya dia dia sebenarnya jelas. Lepas tu ada pelbagai cara ya JMBMC boleh dapatkan dapatkan jumlah tunggakan daripada pemilik-pemilik petak ya antaranya antaranya seperti mana yang digariskan dalam jadual ketiga ya jadual ketiga di bawah bahagian dua peraturan di bawah peraturan enam lah ya untuk pemungkir ada beberapa cara yang tuan-tuan dan puan-puan boleh lakukan selaku JMBMC untuk dapatkan jumlah tunggakan daripada pemilik petak. Let's say kalau tuan-tuan dan puan-puan me mempunyai uh, uh, access card ya, yeah, nak masuk ke tempat letak kereta, nak masuk lift ya yeah, untuk tuan-tuan uh, sekiranya tuan-tuan uh, dan puan-puan nak dapatkan balik jumlah tunggakan daripada uh, defaulters itu daripada penghutang boleh dengan dengan cara sekat kad akses Tapi tuan-tuan dan puan-puan selaku JBMC tidak boleh menyekat mereka untuk masuk ke unit atau petak mereka ya yeah. maksudnya dari segi kata lain uh, mereka ini perlu masuk sebagai pelawat lah setiap kali nak masuk kena berdaftar itu bagi skim atau bangunan yang ada uh, SS kad tapi let's say kalau bangunan yang yang tidak ada ya yeah. yang let's say rumah-rumah kos rendah yang walk up flat yang mereka ini saya rasa mungkin kadar defaulters dia lebih tinggi jadi kalau perkara ini berlaku, apa tuan-tuan dan puan-puan boleh buat selaku JMBMC untuk pastikan eh pengurusan tu dapat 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 berjalan dengan baik ya. Okey, kalau kalau ikut akta, dia ada seperti mana digariskan dalam section 34 ya tindakan ke atas uh, pemungkir itu dilakukan secara tuntutan di tribunal. Ya, Men, me, uh, mendapatkan uh, perintah daripada tribunal untuk Uh, pemerintah-pemerintah ini untuk membayar hutang mereka. Atau dengan kata lain juga tuan-tuan dan puan-puan boleh uh, memohon bantuan daripada COB ya. Sekiranya kena semak dulu kan, dengan COB. So adakah COB berkenaan menyediakan perkhidmatan untuk uh, mengeluarkan notis secara pentadbiran? Ya yeah, biasanya uh, kalau di Ampang Jaya uh, praktis kami uh, kami akan bantu JMBMC ni untuk mengeluarkan notis pertakbiran kepada pem pemerintah uh, pemilihan tadilah ya kita akan hantar notis pertakbiran kepada mereka uh, menuntut untuk mereka membayar kepada JMBMC. Okey, um, jadi saya tidak mahu uh, tidak mahu bercakap panjanglah berkenaan dengan perkara ini Sebab kalau kita tengok di Malaysia ini ya, di Malaysia di Malaysia ini uh, ada Bukan saya saya tidak saya tidak cakap semua ya harta tanah serata itu tidak diselenggara dengan baik atau tidak diuruskan oleh JMBMC yang bagus. Ya ada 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 kawasan-kawasan yang yang bagus ya. Uh, saya boleh saya boleh mengambil contoh di di kawasan saya di MPAJ sendiri. Ada beberapa kawasan yang uh, kos rendah diselenggara yang diselenggara pada tahap yang sangat baik. Mungkin lebih baik daripada kos tinggi dan juga kos sederhana. Ya mereka ini Mempunyai ikatan ukhwah di antara pemilik petak, JMBMC, Persatuan Penduduk, Persatuan Surau, semua mereka bersatu hati untuk melihat kawasan atau bangunan mereka dalam keadaan yang baik. Eh. Jadi kawasan uh, tempat tinggal kita itu seharusnya satu kawasan yang selesa. Uh, kawasan yang uh, kita anggap ianya uh, sebagai layak untuk diduduki. Jadi uh, pendekatan ya mungkin uh, yang saya boleh kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan ya sekiranya tuan-tuan uh, ada yang menonton ini di kalangan JNBMC. Okey uh, baru uh, kalau kalau tengok di di kawasan Panjaya ya saya tengok uh, kebanyakan skim uh, pemajuan uh, kos rendah cara mereka untuk mengekalkan ataupun menambah baik uh, uh, kawasan mereka adalah mereka me mencantikkan ya mencantikkan kawasan di lobby lift itu. Ya mereka membuat uh, pertandingan pertandingan uh, keceriaan low belief yeah. ya saya, saya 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 mungkin pada pada sesi ni akan datang saya akan share lah gambar-gambar yang yang menarik ni saya tak sempat nak share gambar tu pada hari ni insyaAllah nanti ataupun tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok di uh, di laman Facebook MPAJ sendiri kita ada kita sharekan di sana yang mana um, kalau tuan-tuan puan-puan mungkin pernah tengok viral di dalam TikTok uh, di uh, flat pandang utama ya yeah. itu adalah pencetus kepada program uh, keceriaan, uh, kecantikan untuk lobby lift. Jadi uh, bila ianya di, dimulakan oleh satu skim, ianya akan diikut oleh skim-skim yang lain. Ini adalah salah satu cara yang saya lihat uh, inisiatif di antara penduduk dan juga JMB yang mereka uh, melihat bahawa apabila mereka menaik taraf yang lobby lift mengikut kreativiti mereka sendiri setiap lift setiap tingkat itu adalah berbeza. Jadi kita akan rasa bangunan kita atau skim uh, hartanah kita itu adalah kita uh, sang apa kita akan menghargai ya uh, tempat tinggal kita sebab kita hari-hari kita akan balik kita akan menghadap benda yang sama jadi bila kita nampak benda itu cantik so uh, akan menjadi orang cakap uh, tempat itu sangat-sangat selesa ya yeah, saya uh, tak sabar nak balik rumah okey jadi macam tu ya yeah. jadi kalau kalau macam di peringkat uh, itu adalah mungkin inisiatif JMBMC mungkin mereka Uh, mereka adakan satu pertandingan keceriaan di setiap tingkat dan ada satu allocation untuk hadiah atau sumangan uh, kepada mereka yang berjaya membuat uh, uh, apa menambah baik kawasan-kawasan uh, lift lobby mereka. Jadi kalau saya juga ingin um, me berkongsi juga eh di peringkat uh, majlis perbandaran panjangnya sendiri yang mana kita pada tahun ni kita telah adakan satu pertandingan uh, keceriaan dan kebersihan eh. Uh, yang ini untuk sama-sama kita kita memberikan um, membuka mata kepada CMBMC untuk lebih uh, melihat kepada keceriaan dan kebersihan di kawasan mereka bagi menambah baik kawasan uh, skim pemajuan atau hartanah mereka lah. Jadi bila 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 kita adakan uh, program inisiatif inisiatif kepada program ini kita akan nampak uh, semangat uh, di kalangan uh, JMBMC itu untuk uh, me bersama-sama membangunkan dan me menceriakan kawasan mereka yang mana sedikit akan memberikan uh, tambah baik kepada kawasan mereka Hatan Nasrata jadi bila kita bercakap dengan pengurusan yang terbaik um, ceria atau tidak bersih atau tidak ianya sebersikit akan menyumbang kepada um, nilai hartanah sekiranya sekiranya ianya luaran nampak nampak tidak cantik pada pandangan orang ni sebab kita eh bila kita sebagai manusia kita akan kita akan lihat pada pandangan pertama bila pandangan pertama kita lihat tidak cantik so kita tidak berminat untuk lihat ke dalamnya ya kita tak berminat untuk masuk ke dalam jadi kalau di luarannya cantik kita akan lebih uh, berminat untuk melihat Uh, apa yang ada di dalamnya apa yang ada lagi di kawasan sekitarnya jadi itu adalah lumrah manusia jadi pada saya uh, saya cuma ingin um, ingin ingin memberi membuat kesimpulan di sini bahawa sesuatu pengurusan uh, hartanah hartanah tuan-tuan uh, hartanah serata tu sama ada ianya uh, petak uh, petak secara menegak ataupun mendata ya yeah, ianya perlu peng, uh, pengurusan yang terbaik adalah pertamanya datang daripada JMBNC itu sendiri. Yang keduanya adalah daripada aa, penglibatan secara aktif oleh pemilik-pemilik petak yang lain. Dan yang ketiganya adalah secara bersama. Sekiranya ada kawasan-kawasan apa apa mereka-mereka yang berada di sekitar kita. Jadi tiga pihak ini adalah merupakan tiga pihak yang memainkan peranan penting dalam memastikan urus takbir sesuatu uh, kawasan skim pemajuan uh, tanah berkenaan berada dalam keadaan baik dan sentiasa diuruskan uh, secara sistematik dan juga teratur bagi memastikan ianya uh, sentiasa dalam keadaan baik dan tidak uh, tidak orang cakap tidak di tidak di berada dalam keadaan yang yang, yang yang kurang normal atau tidak baik lah. Ya sebab kita tak nak pada tiga empat tahun yang yang terdahulu pengurusan adalah baik tetapi bila diambil alih oleh JMB yang baru atau JMC yang baru uh, pengurusan itu telah berubah. Ya jadi kalau boleh kesinambungan yang baik itu harus diteruskan. Ya jadi uh, pada saya kita buang sikap ego dalam diri kita kita harus kita mungkin kita kena belajar daripada uh, pengurusan terdahulu sekiranya mereka mereka menguruskan kawasan kita dengan baik jadi kita tolak ego kita tepi kita belajar bersama-sama kita sebab itu adalah tempat tinggal kita mungkin kita akan tinggal kat situ sehingga sehingga uh, usia kita uh, sehingga akhir hayat kita jadi kita nak enjoy kita nak rasakan kawasan itu adalah kawasan yang bagus jadi Um, ikatan atau kerjasama di antara semua pihak itu adalah sangat penting Jadi saya rasa uh, cukup setakat di situ uh, Daripada saya untuk hari ini Jadi saya serahkan semula kepada Naufal. Terima kasih Alright, terima kasih kepada surveyor Muhammad Rosiza Kerana berkongsi pandangan berkenaan topik pada hari ini uh, Seterusnya kita akan beralih kepada sesi soal jawab di mana supaya akan menjawab sebarang soalan anda. Alright, bagi soalan pertama, kita ada soalan daripada Yuk Lin Lee. Akta 757, hendaklah terdapat seseorang pengurusi, setiausaha dan pendahari yang semuanya hendaklah merupakan orang sebenar yang akan dipilih oleh jawatan kuasa pengurusan daripada kalangan anggotanya sebaik selepas akhirnya berakhirnya mesyuarat agung tetapi boleh ke satu orang untuk pegang dua positions pengerusi uh, dan bendahari itu. Okay, okey okey uh, kalau ikutkan dalam akta tu dia memang cakap jelas tiga tiga top three ya yeah. oh. tapi kalau katakan quorum itu masih lagi mencukupi uh, tetapi tidak Uh, let's say lah saya saya rasa saya kenal siapa yang tanya ni pun. Okay. Uh, uh, let's say if let's say yang terlantik itu adalah lima orang. Ya. Yeah. Let's say kalau tiga, uh, tiga orang itu telah tidak layak untuk pegang tiga jawatan utama. Yang mana, yang mana tiga jawatan utama ada tadi adalah kalau ikutkan dalam peraturan uh, di, di, di bawah jadual kedua itu uh, tidak melebihi uh, dua tahun betul turut Jadi mereka ini boleh turun sebagai jawatan kuasa tetapi yang tinggal tadi yang dua. Dua tadi yang layak. Jadi di kalangan AJK yang tinggal, ya, adakah yang dua ini sanggup pegang pengerusi dan bendahari secara, maksudnya dia dia seorang pegang dua posisi. Pada saya Atta tu dia silent, dia tak cakap boleh atau tak boleh. Jadi kalau pa pada pandangan saya, um, sebaiknya perlu ada tiga lah. Tetapi sekiranya salah seorang daripada mereka berdua ini sanggup pegang dua posisi tadi, saya rasa tak ada masalah pada saya. Dalam akta tu tidak melarang dan tidak tidak membolehkan. Ha, itu saja. Alright. Seterusnya kita ada soalan daripada Ahmad Rahimi. Boleh ke pihak pengurusan GMB mengubah bayaran maintenance fund dan sinking fund kepada bayaran lain contoh insurans tanpa kebenaran owner? Ada clause dalam akta SMA 757 ke pihak GMB untuk perubahan tanpa kebenaran pemilik. Okay um, kalau kita bercakap kepada uh, bayaran maintenance fund kata let's say you nak buat satu ketetapan untuk menaikkan uh, kadar maintenance uh, kadar maintenance sinking fund ke maintenance fund ke ianya perlu diputuskan dalam uh, mesyuarat agung uh, tahunan atau mesyuarat agung luar biasa ha? ini memang dalam atas ni cakap perlu ada satu keputusan ketetapan uh, ketetapan bersamalah ya yeah? yang ini kita boleh rujuk dalam acta ya yeah? yang ini tak boleh yang ni perlu di, di, dibuat sesuatu uh, perlu dibuat dalam uh, ketetapan khas lah ya, dalam mesyuarat agung luar biasa atau mesyuarat agung biasa perlu di eh mesyuarat agung tahunan perlu dibawa dalam mesyuarat agung tahunan ya perlu ada usul lah atau agenda daripada uh, JMB apa uh, AJK untuk dibawa dalam uh, mesyuarat agung tahunan yang lain tu kepada bayaran lain contoh insurans tanpa kebenaran owner Uh, yang ini kalau kalau bayaran insurans ni kita kena tengok berapa jumlah caruman insurans Kalau katakan insurans tu meningkat pada tahun berkenaan mungkin caruman tu akan berbeza Jadi ini uh, mengikut kadar caruman tu lah Yang ini memang tak ada penetapan uh, dalam Cuma ianya perlu dibentangkan dalam mesyarakat agung tahunan atau mesyarakat agung luar biasa Cuma yang maintenance fund dan juga sinking fund tadi perlu dapat uh, majoriti dalam uh, dalam masyarakat agung tahunan atau masyarakat agung luar biasa Alright seterusnya Kita ada satu lagi soalan daripada Yoke Lin Lee Boleh MC pengusungan jawatan anggota, jawatan kuasa pengurusan dengan MC meeting? Boleh MC mengusungkan jawatan kuat jawatan, jawatan anggota saya kurang, saya kurang faham dengan soalan ni maksudnya uh, MC meng boleh MC mengosongkan jawatan anggota jawatankuasa pengurusan dengan MC meeting. Okey, um, siapa yang decide untuk kosong tu? Okey, kalau a uh, AJK kalau kata saya sebahagian daripada AJK, saya nak letak jawatan uh, dalam mesyuarat uh, MC tak ada masalah. Ya. Yeah. Uh, kalau yang yang ni saya saya tak saya tak berapa jelas soalan tu sama ada MC yang decide untuk uh, apa? Uh, MC yang decide untuk uh, letak jawatan atau MC yang decide untuk uh, apa uh, orang cakap tu untuk memberhentikan itu itu antara dua situasi saya tak faham tapi kalau kalau untuk a uh, kata uh, saya nak memecat a uh, memecat kata nak memecat memecat tu kena tengok balik pada fakturn dua lah apa yang boleh uh, uh, a a dua tu uh, dalam fakturn jadual kedua sorry jadual kedua tu apa uh, yang boleh menyebabkan ianya uh, tergugurnya sebagai uh, tergugurnya jawatan sebagai ajk dalam tu dah jelas jadi kalau dan soalan ni saya tak berapa pastilah apa apa maksud yang sebenarnya nak disampaikan. Baik. Tapi saya faham kalau kata kalau kata um, uh, pemecatan tu pemecatan tu mesti berasas macam yang dalam jadual kedua tu dia dah gariskan apa yang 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 boleh terlucutnya jawatan sebagai jawatan kuasa lah. Soalan seterusnya daripada Carson Chin. Hai Sebaya Rosizah. Adakah GMBMC mempunyai kuasa untuk memutuskan utiliti seperti bekalan air elektrik jika pemilik petak tidak bayar charge perlenggaraan? Okey, jawapan saya senang je. Tak boleh. Okey, sebab dalam Akta Pengurusan Serata 2013 memang tak ada. Saya dah cakap tadi, cara-cara uh, uh, yang boleh uh, GMBMC lakukan untuk dapatkan uh, tunggakan adalah seperti mana yang digariskan dalam uh, jadual ketiga tadi, bahagian lima, eh uh, peraturan 6 ya di bawah pemungkir tu ada beberapa uh, cara yang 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 disenaraikan ya yeah, uh, let's say kalau tak boleh juga dia boleh pergi ke section 34 iaitu bawa kepada tribunal jika tak boleh juga ya yeah, mungkin ada setengah yang buat tapi kalau pada kalau tanya pada pandangan saya memang bekalan air dan elektrik itu tidak boleh sebab ianya adalah melibatkan eh uh, uh, cakap hak-hak uh, individu lah yang ini Uh, yang ini punca kuasa dia AI, di, di bawah, kalau air di bawah Suranjaya Pertama Air uh, SPAN ya, Suranjaya Pertama Air Nasional Malaysia and then kalau elektrik di bawah TNB so dia tak ada kuasa lah kalau kalau kata yang ni uh, boleh buat aduan terus kalau air kepada SPAN lah kalau electric elektrik kepada TNB uh, Sekali lagi kita ada soalan daripada Yoke Din Lee MC gagal untuk memutuhi akta 757 notis mesyuarat dan minit tidak dipamerkan pada papan notis adakah mereka telah disabitkan atau suatu pertuduhan berkenaan dengan suatu kesalahan di bawah akta ini um, sebab dalam dalam akta tu dia cuma cakap um, perlu apa maksudnya MC perlu uh, memamir, uh, mempamerkan uh, notis mesyuarat notis apa uh, minit mesyuarat di di papan kenyataan ya tetapi kalau kata uh, pengguguran sebagai uh, ahli jawatan kuasa tu kena tengok balik di bawah peraturan 3 jadual kedua ya dia jelas kat situ dia cakap pengusungan jawatan jawata, anggota jawatan kuasa pengurusan dia tak cakap pun kat situ kalau gagal pamer uh, uh, perkara ni dia automatik uh, gugur tidak ya jadi dia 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 sebenarnya uh, dalam atur tu dia cuma nak mengawal saja tetapi tidak ada satu tindakan yang boleh diambil secara teruslah kecuali MC itu uh, dia melanggar house rule ya yeah? house rule yang telah ditetapkan nah, ha, itu memang jelas dalam ni dalam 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 uh, aturan tiga jadual kedua tu dia dah memang jelas Mel, apa sekiranya seseorang itu melanggar uh, AJK itu melanggar house rule yang telah ditetapkan ha, itu memang tapi kalau yang ni saya boleh cakap uh, tak ada. Baik. Seterusnya, kita ada soalan daripada Azman Ahmad. Encik Roziza, adakah layak seseorang itu memegang apa-apa jawatan dalam JMBMC jika beliau mempunyai hutang tertunggak dengan management walaupun tidak tiada layak mengundi tetapi penduduk memilih beliau. Okey, um, kalau yang ni jelas eh, jelas dia cakap uh, kalau ada hutang yang berkaitan dengan petak uh, satu ya. Eh. Kalau berkaitan dengan petak, dia memang tak layak mengundi. Bila dia tak layak mengundi, dia automatik tak layak diundi jugalah. Ha, jadi, apa-apa walaupun penduduk nak dia juga, tak boleh. Dia kena selesaikan dahulu apa-apa hutang yang tertunggak yang berkaitan dengan petak, baru dia boleh mengundi dan baru dia boleh diundi. Itu sajalah. Ha. Soalan terakhir daripada Yoke Lin Lee. Kalau mendapati penyalahgunaan kuasa di kalangan MC, apa boleh buat? Adakah MC tersebut hendak mendiamkan diri? Kalau tidak, adakah anda mencemarkan nama baik jawatankuasa pengurusan? Okey, uh, penyalahgunaan kuasa tu kena tengok dari segi macam mana? Okey. Kalau kata penyalahgunaan kuasa, uh, kalau penyalahgunaan wang tu, uh, kena ada bukti yang jelas. Kalau kuasa tu, penyalahgunaan kuasa tu macam mana? Kalau katakan macam tadi saya cakap dia dia dengan jelas dia ada uh, intention let's say dia lantik uh, syarikat kontraktor uh, pembersihan itu adalah syarikat adik dia tapi dia dia tidak declare ya dia tidak declare dengan uh, AJK maksudnya dia dah salah gunalah tapi kalau dia declare pada saya tak ada masalah dekat situ sebab dalam dalam akta tu dijelas dia cakap boleh dengan syarat dia kena declare kepada uh, AJK lah maksudnya dia ada Uh, tapi pada saya seharusnya dia melepaskan tidak uh, tidak ada uh, orang cakap uh, conflict of interest lah kat situ kalau boleh tidak perlulah ha jadi kat sini uh, kalau nak kata diam diri tu mencemarkan nama baik tu um, mungkin pada pada pandangan seseorang lah kalau kalau you boleh buktikan memang dia bersalah uh, why not you just bawa kepada tribunal biar tribunal yang tentukan eh kalau nak kata kata saya uh, COB untuk siasat pun COB boleh dapatkan maklum balas a uh, nak tengok uh, apa yang yang kita kena dengar dua-dua pihak sebab COB ni adalah mediator jadi uh, untuk menentukan siapa yang salah siapa yang betul pun uh, kita pun tak ada kuasa yang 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 mutlak jadi perkara ni saya boleh nasihat bawa kepada tribunal biar tribunal yang tentukan kalau you ada bukti betul-betul memang MC berkenaan a uh, menyalahgunakan kuasa Alright. Uh, kini kita telah sampai ke penghujung rancangan bual Bicara ini. Uh, sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih kepada surveyor Rosisa kerana berkongsi pandangan dan perspektif beliau mengenai topik hari ini. Uh, terima kasih juga kepada para peserta kerana sudi untuk bersama kami. Dan kami berharap untuk bersama anda lagi pada episod yang akan datang. Terima kasih. Okay. Terima kasih.